Kau tengok tu, nak cakap terkeluar daripada kem atas pakai elok. Kau tengok tu, nak cakap terkeluar daripada kem atas pakai elok. Nak kata jambatan atas belum buka, tapi realiti dia parking elok kat situ. Ya Allah, Myvi memanglah Myvi. Kau tengok tu, nak cakap terkeluar daripada kem atas pakai elok. Nak kata jambatan atas belum buka, tapi realiti dia parking elok kat situ. Ya Allah, Myvi memanglah Myvi.